Hai, Assalamualaikum. Saya Kak Zua daripada Pusat Tuition Abadi Medscatch Taman Impian Mas. Alright, kali ni akan nak ajar nisbah. Okay, nisbah ni dia basic. Semua form ada. Okay, semua form ada. Tapi akan lebih pada soalan UPSR lah. Dajar 456 punya soalan nisbah. Alright, tapi akan tengok dalam form 2 pun, form 1, form 2 pun masih lagi ada soalan macam ni. Okay, ni basic pada nisbah. Okey, nanti kita akan belajar nisbah-nisbah yang sekolah menengah punya yang ada 3 tu. Okey, dia akan ajar nisbah yang 2 je. Okey, sebelum jawab soalan ni, adik-adik kena tahu nisbah tu apa. Okey, nisbah tu dia macam pecahan. Tapi dia bukan pecahan, dia melintang. Kalau pecahan, dia ke bawah kan? 1 per 2 macam tu. Tapi kalau nisbah dia 1 kepada 2. Okey, dia macam tu. Tapi nisbah dia kadaran tau. Dia macam kita anggarkan. Pernah dengar tak orang kata selalu kebanyakan murid anggaran satu daripada 4 orang mengalami gejala macam tu kan? So dia macam tu lah nisbah. Dia tak cakap pun berapa orang spesifik. Okay? So dalam soalan dia akan kaitkan dua-dua tu. Nisbah dan nilai ataupun bilangan macam tu. Okay. Kita tengok contoh soalan eh. Soalan yang rajin keluar lah dalam mana-mana kertas soalan, kertas satu ke, kertas dua ke. Dia ni. Dalam sebuah kotak, okey, kita tengok soalan pertama. Dalam sebuah kotak mempunyai guli. Okey, dia cerita pasal guli dalam satu kotak dengan nisbah. Okey, dia dah bagi nisbah kat sini. Nisbah merah kepada biru. Okey, akak sarankan bila nampak soalan nisbah panjang-panjang berjalan macam ni, kita terus keluarkan maklumat. Jangan baca sampai habis baru nak keluarkan maklumat. Nanti dia jadi macam susahnya soalan ni. Jangan, okey, keluarkan maklumat terus. Merah kepada biru. So, macam dia dah belajar. Merah kepada biru macam tu. Malah nak tulis. Nak tulis MB pun tak apa. Okey, kalau rajin tulis penuh pun tak apa. Ini untuk kefahaman kita. Kira jalan kerja juga. Okey, merah kepada biru iaitu 3 kepada 5. So, tulis 3 kepada 5. 3 kepada 5. Nampak? So, kita tahu 3 ni merah punya. 5 ni biru punya. Okey, tu nisbah dia. Dia kata lagi, jika bilangan, nampak? Bilangan guli merah dia dah bagi ialah 12 biji. So, 12 tu kita letak kat bawah merah ni. 12. Okey. Hitung bilangan guli biru. Soalan nak biru. Biru berapa? Macam tu. Okey. So, bila dah nampak macam ni, mesti dah tahu nak buat apa. Okey. Kita tengok yang ni. Merah nisbah dia 3. Tapi dia ada 12 biji. Biru nisbah dia 5. Tak tahu berapa biji. Tu yang kita nak cari. Okey. Anggap nisbah ni kotak-kotak. Okey. Akan gunakan kotak-kotak. Sebab apa kotak-kotak tu nak ada yang dia nampak. Bulat-bulat pun boleh. Segitiga pun boleh. Tak ada masalah. Okey. 3 ni maksudnya ada 3 bahagian. Okey. Ada 3 bahagian. 1, 2, 3. Okey. Ada 3 bahagian. Bila 3 bahagian 12 kotak. Bila 3 bahagian 12 guli. Okey. 3 bahagian 12 guli. Satu bahagian ni berapa? Macam tu. Okey. Tulis 3 kotak 12 biji. Satu kotak berapa biji? Macam tu. Okey. So nak buat apa? Kita bahagi. Okey, bahagikan dia. Okey, bahagikan dia. So, jalan kerja dia buat cantik-cantik biar cikgu suka tengok. Okey, so 12 bahagi 3. So, 4. Jawapan dia 4 kan? 4 ni dekat mana? Dekat dalam kotak pertama. 4 ni dekat sini lah. So, kita dah tahu jawapan dia. Sini 4. Kalau sini 4, sini pun 4. Sini pun 4. Okey. So, kita dah tahu dah satu kotak mesti 4 dalam dia. Okey, sama juga dengan sebelah sini. Sebelah sini ada berapa kotak untuk biru? 5 kotak. So, 5 kotak. Kalau 5 kotak semua sekali berapa? Okey. Okey, so kita dah tahu dalam ni 4. So, ni 4, ni 4, ni 4, ni 4, ni 4. So, soalan tanya untuk biru ada 5 kotak, 5 bahagian. So, nak buat macam mana? 5 darab 4. So, 20. Kita dah tahu dah, guli biru ada 20 biji. Tu je. Yes, tu je soalan nisbah. Okay. Dia tak banyak pun.
Macam ni je jalan kerja dia. Adik-adik nampak je soalan nisbah, dia bagi apa kepada apa, terus tulis. Lepas tu terus keluarkan apa yang dia yang dah bagi, 3 kepada 5. Lepas tu apa lagi yang dia dah bagi maklumat, terus letak kat bawah dia. Apa yang dia nak, terus tanda soal. Okey, apa yang dia nak tu kita letak tanda soal supaya kita tahu, oh soalan nak guli biru. Ah, macam tu. Okey, ni jalan kerja dia. Simple. Okey, dah settle soalan satu, kita dah pergi ke soalan yang kedua pula. Okey, soalan yang kedua ni lagi seronok. Okey, kita baca soalan eh. Nisbah murid lelaki kepada murid perempuan. Nampak? Dia dah bagi tahu nisbah. Okey? So terus keluarkan maklumat. Lelaki kepada perempuan. So lelaki kepada perempuan. Dalam sebuah kelas ialah 5 kepada 2. So 5 kepada 2. Okey. Kita cakap dah. Okey. Ready untuk soalan yang ayat seterusnya. Jika jumlah murid dalam kelas itu, dia dah bagi jumlah murid dalam kelas tu seramai 35 orang. Okey, dia bagi tahu jumlah semua sekali ni 35 orang. So kita tulis kat sini. Lelaki tambah perempuan. Kenapa tambah? Yalah sebab lelaki dengan perempuan bila tambahkan dapat 35 orang masuk ayat tu eh. So lelaki tambah perempuan ialah 35 orang. Hitung bilangan murid lelaki. Ah, okey, tak susah. Sebab tak susah sebab dia dah bagi nisbah dia dekat sini. So, bila kita nampak lelaki tambah perempuan sama dengan 35, so dekat nisbah dia pun kita kena tambah. So, kat sini tulis 5 tambah 2 sama dengan 7. So, kita ada 7 bahagian. Kalau 7 bahagian, 35 orang. Nisbah ni apa-apa pun cari satu bahagian yang macam tu, satu bahagian. Okey, yang ini. So, kita carikan untuk satu bahagian. Kalau 35 orang, 35 orang untuk 7 kotak. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, kalau 35 orang untuk 7 kotak. Satu kotak berapa? Bahagi, yes. So, 35 bahagi 7. So, jawapan dia 5. So, 5 kotak. 5 bahagian. 5 dalam satu kotak tu ada 5, nampak? Okey. So, kita dah tahu dah satu kotak ada 5. Okey. So, untuk lelaki, soalan tanya lelaki, betul? So, kalau soalan tanya lelaki, kita tengok bahagian lelaki pun nisbah saja. So, lelaki berapa bahagian? 5 bahagian. So, 5 bahagian, kita dah tahu satu bahagian ada 5. Kalau 5 bahagian, berapa nak buat operasi apa? Darab, yes. So, kita tulis kat sini, lelaki sama dengan 5, 5 yang ini, 5 nisbah, kita darabkan dengan 5 untuk satu kotak. So, dapatlah jawapan dia 25 orang. Okey? Boleh nampak tak? Boleh nampak eh soalan ni? Sama juga kalau soalan ni dia tukar kepada perempuan. Ah, soalan tanya perempuan. So, kita dah lepas dah cari satu kotak, dalamnya ada 5. So, kalau perempuan, kalau perempuan nisbah dia 2. So, 2 bahagian kita darabkan dengan satu kotak mewakili 5. Darabkan dengan 5. So, 10 orang. Nampak? Okey, tak susah eh. Sebab apa akak ambil bahagian bab nisbah ni? Sebab akak tengok anak-anak murid akak semuanya akak tinggalkan bab nisbah. Okey, mana yang dah pro pun dah akan tinggalkan bab nisbah. Tak tahu kenapa. Trauma, bab nisbah dengan bab pecahan mesti dua tinggalkan. Okey, so jangan. Nisbah ni sangat-sangat senang. Ada adik baca soalan, keluarkan maklumat terus macam ni. Keluarkan dulu. Lepas tu tengok soalan dah bagi apa, keluarkan juga. Lepas tu soalan nak apa. Haa, kita tanda soalkan dia. Alright, so itu saja daripada akak untuk hari ini. Semoga ilmu yang akak beri ni bermanfaat untuk adik-adik semua. Bye.